Hai, Assalamualaikum. Terima kasih sebab sudi nonton video ini. So, dalam video ini saya akan bercakap berkenaan dengan macam mana kita mau kekal sehat sepanjang tempoh PKP ataupun lockdown. Oke? Oke, sebelum itu apa yang ingin saya sampaikan di sini, semua benda yang saya akan cakap nih, saya akan letak link di description di bawah, so kamu boleh rujuk dengan lebih lanjut lah. Oke, so apa itu kesihatan? So, kesihatan ni adalah merujuk kepada keadaan kesejahteraan mental, fizikal, sosial yang lengkap, bukan sekadar ketiadaan penyakit. So, akan ada 4 perkara yang saya ingin kongsikan di sini. Yang pertama, jika kita mau kekal sehat ni, jelaslah kita kena exercise, kita kena buat senaman orang bilang. So, saya tahu sekarang ni agak limited kan, gym tutup, berbasikal pun susah, mau berjogging pun susah dan sebagainya. Tapi banyak juga aktiviti di rumah sebenarnya kita boleh buat. Kita boleh buat calisthenics, kita boleh buat HIIT, kita boleh yoga, zumba dan sebagainya. Dan banyak juga di channel YouTube sekarang ni orang berkongsi tips-tips exercise di rumah, senaman di rumah. Tapi make sure YouTuber yang kamu cari itu ataupun video YouTube yang kamu nonton tu tahu apa yang orang sampaikan kepada audiens. Maksudnya di sini orang betul-betul fitness coach dan orang pakar dalam benda tu, bukannya fitness celebrity, okay? Tapi fitness expert orang bilang. Alright? Dan tips untuk yang bekerja di office atau bekerja di rumah yang kita menghadap laptop ataupun komputer seharian, jangan biarkan kita hanya duduk sepanjang hari. Make sure mungkin selang sejam kita bangun, berdiri, berjalan sekitar 2-3 minit lah di office ataupun di rumah, dan then baru sambung buat kerja balik. Jangan hanya duduk selama 8 jam tu straight, okay, tanpa buat aktiviti fizikal yang lain. Alright? So, how much physical activity that we must do according to our age? So, saya akan pecahkan di sini mengikut umur lah. Berapa banyak aktiviti fizikal yang sepatutnya kita buat? Kita mulai dengan bayi. So, kepada yang menonton yang ada anak-anak, bayi yang berumur 1 tahun ke bawah ni, orang sekurang-kurangnya kena ada 30 minit in front position ataupun keadaan tummy time, masa dorong bertiarap tu dalam masa sehari. Dorong kena ada 30 minit terkumpul lah, 30 minit dalam masa sehari. Tapi time dorong bangun, bukan time dorong tidur, okay? Bila dorong bangun tu dorong bertiarap. So, ini bagus untuk perkembangan muscle leher dorang, shoulder dan juga dorang punya back muscle. Okay? So, itu untuk bayi. Untuk kanak-kanak yang baru 5 tahun ke bawah, dorang ni sekurang-kurangnya kena ada 180 minit ataupun 3 jam sehari pergerakan fizikal. Tak kisahlah pergerakan apa sekalipun, make sure dorang bergerak, jangan biarkan dorang duduk, baring dan tanpa membuat aktiviti fizikal yang lain. Okay? So, bagi kanak-kanak dan remaja yang berumur 5 hingga 17 tahun, dorang ni sekurang-kurangnya kena ada moderate intensity physical activity. Maksudnya aktiviti fizikal yang sederhana 60 minit sehari. Okay? Bagi yang dewasa 18 tahun ke atas macam saya, mungkin ramai yang menonton di sini pun 18 tahun ke atas, kita sekurang-kurangnya kena ada 150 minit seminggu. Throughout the week tu kita kena ada 150 minit moderate intensity physical activity. Maksudnya aktiviti fizikal yang sederhana. So, 150 tu kita bagilah 5 hari, jangan 7 hari. 2 hari ini kita rehat, 5 hari kita exercise. So, setiap hari tu kita kena exercise 30 minit. Boleh buat 30 minit pagi, terus langsung, ataupun 30 menit petang, ataupun 15 menit pagi, 15 menit petang. Ikutlah jadwal masing-masing. Okay? Sekiranya kita membuat aktiviti yang lebih intens, bukan yang moderate, tapi yang lebih intens punya aktiviti, kita kena sekurang-kurangnya ada 75 menit dalam masa seminggu. So, sehari itu 15 menit lah bila kita bagi kepada 5 hari. Okay? Tapi make sure aktiviti itu ataupun senaman itu betul-betul intens. Okay? Dan sekiranya ingin dapatkan benefit tambahan, ada yang mau buat strength, ada mau buat muscle, ada mau mobility, ada flexibility dan sebagainya, ataupun yang mau tambah berat, macam saya mau tambah berat, ataupun orang yang mau turunkan berat, kita sekurang-kurangnya kena ada 300 minit kumulatif physical activity yang moderate throughout the week, sepanjang minggu tu lah. So, bagi 5 hari kita ada sejam sehari untuk kita exercise. So, depend dengan kamu punya jadwal, mungkin kamu boleh buat sejam terus masa pagi, ataupun sejam masa petang, ataupun 30 menit pagi, 30 menit petang. Okay? So, settle bagian yang pertama, itu exercise. So, yang kedua kita akan bercakap berkenaan dietary. So, exercise, pemakanan dan senaman ni tidak boleh dipisahkan lah, kena ada dua-dua. Soal pemakanan ni, saya pun bukan expert, saya pun tak berapa bagus menjaga pemakanan, tapi saya jaga satu tempat yang saya boleh jaga. So, bila kita makan, make sure kita punya portion tu, food portion tu kena ada semua elemen makanan lah. Maksudnya di sini kena ada sumber tenaga, karbohidrat, contohnya nasi. Lepas tu kena ada sumber protein, ayam, daging, ikan dan sebagainya, dan juga ada sumber fiber. So, fiber ni kita boleh dapat dari buah-buahan dan juga sayuran. Saya tahu ada yang menonton di sini tahu saya nak makan sayur, tapi what to do, it's me. Aku substitute sayur tu dengan buah. Aku tahu it doesn't make sense dan juga kurang baik untuk aku, but aku memang susah mau tolerate dengan sayur. So, aku makan buah setiap hari. Aku make sure aku akan ada buah setiap hari, dan make sure kita pelbagaikan lah
pengambilan makanan tu kita ambil juga whole grain, orang bilang gandum, bijirin macam kacang-kacang yang sehat, dan juga oat dan sebagainya untuk tambah kepada kita punya diet ataupun sistem makan yang lebih sehat lah. Berkenaan makanan ataupun minuman ni, kita tidak terlepas lah daripada gula, benda-benda yang manis. Kita suka benda-benda yang manis kan. Contohnya yang paling rapat adalah minuman lah. So kalau minuman ni elakkanlah minum-minum yang berkarbonat, yang bergas, energy drink dan sebagainya, ataupun elaklah ataupun kurangkanlah minum-minum yang manis macam boba tea dan sebagainya ni. Elakkan kalau boleh, tapi kalau boleh kurang, kalau tak boleh pun kurangkanlah pengambilan minuman sebegini. Minum air biasa aja. Okey? Dan bila ni kita suka munch ataupun makan gula-gula ataupun snack yang manis-manis, try tukar benda ni pelan-pelan, okey, kepada buah-buahan seperti pisang, tembikai, apple, anggur dan sebagainya lah. Okey, pelan-pelan kita tukar habit tu. Dan bila bercakap dengan makanan, kita ada garam. So kita cakap gula dan garam. So garam ni kurangkanlah penggunaan garam dalam masakan, garam-garam tambahan contohnya kicap, sos dan sebagainya. Dan bila kita pikir dah itu, make sure kita tengok dia punya ingredients, kandungan dia, kita ambil kandungan sodium yang rendah. Dan sudah gula, sudah garam, kita akan cakap pasal minyak dan juga lemak. So pengambilan minyak dan juga lemak ni kena moderate jugalah, kena sederhana orang bilang, bukan tak boleh lebih. So bila kita bercakap pasal minyak, gunalah minyak bila menggoreng atau masak tu gunakan minyak yang lebih sihat orang bilang, ataupun reduce, kurangkan jumlah minyak yang kita guna. Dan bila berkaitan lemak ni, pilihlah minuman ataupun makanan yang kurang ataupun rendah lemak orang bilang. Bila makan tu breakfast, lunch dan juga dinner, janganlah semua makanan ni ada semua bergoreng, semua makanan bergoreng. Make sure mungkin ada lunch kah yang ada makanan yang berebus ataupun dikukus. So kita sudah cakap pasal gula, garam dan juga lemak dan minyak. So sekali adalah air. So penting, ini air kita sudah dididik dari dulu, 8 gelas sehari adalah starting point yang bagus lah untuk semua orang. Tapi pengambilan air ni sangat bergantung dengan kita punya diri sendiri. Maksudnya physical kita, bentuk badan kita macam mana, dan juga aktiviti harian kita macam mana. So make sure you guys know sehari tu ini jumlah air yang kau perlu ambil dan sebagainya. Okay? So settle soal exercise, soal pemakanan dan minuman lah. Dan yang ketiga, kita akan sentuh sedikit soal mental lah. So mental ni saya panggil pakai self care routine. So bila kita self care routine ni atau rutin penjagaan diri, bukannya rutin penjagaan diri bukannya soal appearance-nya, bukannya soal penampilan semata-mata, bukannya soal kecantikan, kehandsoman dan sebagainya, bukan soal physical, tapi bagi saya dia lebih kepada bersifat mental. So bila bercakap berkenaan self care routine ni dari segi mental lah, saya cakap di sini, first thing first, we must have a good relationship with ourselves. So kita kena ada hubungan yang baik dengan diri kita sendiri dulu. So baru kita akan jadi lebih positif dan kita pun akan ada hubungan yang lebih baik dengan orang lain, insya-Allah. Okay? So ingatlah, sihat tu kita kena ada keadaan fizikal dan mental dan juga sosial yang baik. Okay? Dan itu yang pertama, kita kena ada hubungan yang baik dengan diri kita sendiri dulu, insya-Allah. Okay? Yang kedua, try lah tukar habit-habit yang kurang bermanfaat ataupun kurang berfaedah kepada badan kita. Contohnya sebelum tidur tu kurangkanlah screen time kita di telefon. Ini pun aku tengah usaha untuk buat. Tukarlah benda tu, habit tu dengan membaca, ataupun yang bagi yang muslim boleh mengaji Al-Quran dan sebagainya. InsyaAllah akan beri manfaat dan impact yang positif lah orang bilang. Okay? So tukarlah benda tu, elakkan tengok telefon terlampau lama sebelum kita tidur. Okay? Dan yang ketiga dalam self care routine ni bagi aku lah, aku menghargai every little things yang aku buat, every little step yang aku buat aku hargai. Kadang-kadang bukan aku mau manjakan diri aku, benda kecil pun aku menghargai. Cumanya kadang-kadang kita ni terlepas pandang, kita hanya menghargai benda-benda besar. So benda-benda besar ni sebelum kita capai, banyak little things ataupun little step yang membentuk untuk kita mencapai benda besar ni. So aku akan appreciate benda-benda kecil ni lah. Okay? Appreciate diri sendiri. Tidak ada orang yang akan menghargai dirimu sebagaimana kau menghargai dirimu sendiri. So appreciate yourself. Orang bilang betul-betul lah, aku harap benda tu akan membantu lah. Kalau aku akan sangat hargai. Contohnya hari ni aku bangun awal, subuh on time, bukan subuh gajah, subuh dinosaur. Oh, hari ni aku exercise 5 minit. Tak kisah pun berapa minit pun kamu exercise, tapi hargai effort kamu untuk menjadi lebih baik. Sekecil mana pun. Okay? InsyaAllah akan jadikan kamu lebih positif. Okay? Itu settle bagian self-care routine. Sikitlah tips atau perkongsian. So kita sudah settle exercise, senaman, kita sudah settle pemakanan dan juga rutin penjagaan diri dari segi mental, insyaAllah. Okay, yang terakhir adalah make it a habit. So buat semua ni sebagai habit. So kajian menunjukkan bila kita mau develop a good habit, kita kena buat benda tu sepanjang 22 hari berturut-turut. So kena buat tu hari-hari secara berterusan untuk menjadikan dia habit lah, untuk jadikan dia kebiasaan dalam hidup kita. Tapi bila kita mau start something ni, jangan start besar. Orang bilang kan, memang tak apa-apa kita bercita-cita besar. It's okay to dream big dan sebagainya. But make sure you start small. Start somewhere. Okay? Kita kena start juga. Sekecil mana pun kita kena start. Daripada kamu start besar, di pertengahan jalan kamu stop, sia-sia. Jadi, bagus kamu start kecil, tapi kamu berjalan sampai akhir perjalanan. Sampai kamu mencapai cita-cita ataupun impian yang kamu mau. Walaupun kecil. So,
kita start small yang mampu kita buat dengan kapasiti kita sendiri. Oke, Rasulullah SAW pernah bersabda, Aisyah pernah bertanya kepada baginda, apakah amalan yang paling dicintai ataupun apakah amalan yang antara amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Rasulullah SAW menjawab, amalan yang kamu lakukan secara berterusan walaupun sedikit. So maksudnya di sini benda-benda kecil tuh kita lakukan secara berterusan walaupun sedikit, orang bilang. Dan juga baginda bersabda, beramallah kalian mengikut kemampuan kalian. Betul kan kalau saya salah ya? Tapi ya, kita kena ikut kemampuan masing-masing, ukur baju di badan sendiri, cermin diri kita di mana kemampuan kita. Bukannya bermaksud di sini mengikut kemampuan tuh memanjakan diri kita, but we know our limit. So make sure you do your best to hit that limit. Lama kelamaan kau akan melimpasi ataupun melepasi limit tersebut dalam masa akan datang, insyaAllah. So start pelan-pelan, exercise hari ini mungkin 3 hari seminggu, lepas tu 4 hari, naiklah ke 5 hari, lepas tu gula tu pun potonglah sikit-sikit kan, potong sikit-sikit dan sebagainya. Begitu je dengan kehidupan seharian. Kalau beribadah pun orang bilang buat benda yang kecil-kecil dulu, and then lama-kelamaan kita akan biasa. Jadikan benda tu habit, insyaAllah kita akan jadi lebih baik lah pada masa akan datang. Alright, so settle, saya rasa insyaAllah bermanfaat. Senaman, pemakanan, rutin penjagaan diri dari segi mental insyaAllah, dan juga buat semua ni sebagai habit. So saya harap video ni bermanfaat kepada kamu, sikit ataupun banyak. Kongsi video ni kepada rakan-rakan, keluarga, orang-orang yang kamu sayang. So ya guys, like this video, subscribe to this channel kalau belum, dan macam saya cakap tadi, tolong share this video. Okay, dan harap keadaan kita sekarang ni pertama baik lah. Sekarang tengah PKP dan sebagainya, harap keadaan COVID-19 di Malaysia ni bertambah baik insyaAllah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan jangan lupa bersyukur dengan apa segala nikmat yang kamu diberikan setiap hari. Dan ya guys, see you in the next video. Macam biasa, fikir yang baik-baik, cakap yang baik-baik, dan doa yang baik-baik, insyaAllah semua akan baik-baik. Assalamualaikum, salam sejahtera. Peace.